Hai, anda bersama dengan saya Fahim Zahar untuk video ulasan di AMAS dan bersama dengan saya hari ini adalah Fazli. Dan Oppo baru ini telah pun melancarkan Oppo Watch, iaitu jam tangan pintar terbaru mereka, dan kami memerlukan dua orang untuk ulaskan produk ini kerana Oppo Watch ada dua variasi, iaitu 46mm dan juga 41mm. Baiklah, yang pertama kita akan bercakap mengenai rekaan dulu, yang mana dah lama kita tidak lihat jam tangan pintar yang mempunyai rekaan segi 4, lagi-lagi Wear OS. Betul. Sedikit pemberitahuan kepada anda semua bahawa terdapat dua variasi yang Fahim baru je cakap tadi, sebab yang saya gunakan ni adalah 41mm. Tetapi ada sedikit perbezaan dari segi rekaan, kerana anda mungkin katakan, oh mungkin saiz je yang berbeza, tapi sebenarnya skrinnya pun berbeza, di mana skrin pada 41mm ini adalah flat. Pada Oppo Watch 46mm ini menggunakan skrin yang melengkung. Itu adalah perbezaan yang paling ketara yang anda dapat lihat jika anda membandingkan antara dua. Dan ini menjadikan apabila anda menatap pada skrin tu lebih nampak menarik. Betul. Dan lebih rasa cantik dan premium, dengan rekaan yang juga kelihatan premium dan rasa sebagai satu jam yang mahal. Seterusnya kita akan bercakap mengenai chip pemprosesan yang dijana pada jam ini, yang mana yang pertama adalah ia dijana dengan Snapdragon Wear 3100 dan juga Ambiq Micro Apollo 3 wireless. Panjang nama. Panjang betul nama. Satu adalah chip pemprosesan utama untuk memastikan jam ini beroperasi dengan biasa. Yang chip pemprosesan Apollo tadi pula adalah untuk penjimatan kuasa. Ya, betul. Jadi Snapdragon 300 kenapa? Sedangkan ini adalah chip pemprosesan yang agak kuno, sudah 2 tahun, dan Snapdragon Wear 4100 pun telah pun dilancarkan. Apa yang menarik, walaupun chip pemprosesan ini adalah kuno, ia masih mempunyai sistem yang pantas, lancar dan menarik untuk digunakan. Dan ini membuatkan kita tertanya-tanya, adakah chip pemprosesan yang ada pada 4100 tu boleh kata sama saja pengalaman dia ataupun tidak? Itu mungkin, tapi yang buatkan saya rasa menarik adalah saya dah banyak pengalaman menggunakan jam tangan pintar Wear OS. Ya, saya lupa cakap tadi, yang jam tangan pintar Oppo Watch ni menjalankan sistem operasi Wear OS dengan pengoptimasian ColorOS. Dia ada sedikit identiti ColorOS yang diletakkan pada jam tangan pintar ni, iaitu pada talam notifikasi dan juga talam aplikasi. Tetapi secara keseluruhan masih kelihatan seakan stop Wear OS lagi. Dan ini boleh menambahkan lagi pengalaman seseorang tu daripada menggunakan peranti Oppo ni, iaitu telefon pintar daripada Oppo, dan beralih menggunakan jam tangan pintar, mereka akan rasa macam well at home lah, boleh kata. Tak ada rasa janggal nak tengok, okey ni animasi lain dekat telefon, animasi lain. Sepanjang menggunakan Wear OS, ini adalah antara yang terbaik disebabkan oleh animasi yang diletakkan dan boleh kata susunan grid yang ada pada watch ataupun Wear OS yang diberikan oleh Oppo ni. Walaupun ini adalah Wear OS daripada Google juga, tapi nampak ia mengubah sedikit pengalaman sendiri gunakannya. And tak nampak macam rasa murah dan sebagainya. Boleh kata macam apa, ni dah bukan nak kata skrin dia 90Hz, tapi pengalaman itu rasa macam 90Hz. Tapi bukan. Walaupun dia adalah Wear OS ataupun Android, ia masih boleh ditambat pada iPhone kerana ia menggunakan Wear OS. Jadi aplikasi Wear OS boleh dimuat turun di App Store ataupun Play Store. Cuma pada Android ada aplikasi tambahan macam Fazli cakap tadi untuk buat muka jam AI yang boleh padankan dengan pakaian harian kita, iaitu HeyTap, yang mana itu adalah satu aplikasi yang menarik untuk digunakan. Tetapi anda perlu ingat, jika anda gunakan aplikasi HeyTap, anda perlu turut gunakan mod-mod sukan daripada Oppo sendiri. Jika anda gunakan Wear OS, anda boleh gunakan aplikasi Google Fit untuk senaman anda. Bagi saya itu tiada masalah, sebab beza masalah Android dengan iPhone ni adalah hanya terhad pada menjawab panggilan telefon, muka jam dan juga tidak boleh membalas mesej. Di Android, ia bebas untuk buat apa saja. Satu je masalah saya nampak adalah apabila menggunakan Google Assistant. Dia ada Google Assistant dan ada juga pembesar suara dan mikrofon. Betul. Untuk anda memberi arahan seperti tanya cuaca, tanya kalender dan sebagainya. Google Assistant sahaja pada jam ini kelihatan sedikit lengah masa. Ia kadang-kadang tersangkut, kadang-kadang ia tidak dapat mendengar kata-kata "Hey Google" ataupun "Okay Google". Dan apa yang saya perasan, ini bukan masalah pada Oppo Watch sahaja, sedang kebanyakan Wear OS juga akan ada masalah yang sama, lagi-lagi pada Google Assistant. Wi-Fi sentiasa terputus, sedangkan apabila dah tambat pada telefon pintar, dia ada Bluetooth, ada Wi-Fi, dan kalau tak ada Wi-Fi pun telefon tu ada mobile data. Ia tidak boleh menggunakan data pada handphone. Berbeza dengan Apple Watch, walaupun Wi-Fi tak ada, dia masih boleh mendapatkan akses internet. Jika handphone masih ada akses internet, tidak kira Wi-Fi ataupun data. Ini menjadikan pengalaman bagi diri saya yang kerap menggunakan Google Assistant adalah mengecewakan. Mengecewakan, Fahim? Baiklah. Hanya pada Google Assistant. Hanya pada Google Assistant. Lain-lain adalah sangat baik. Baiklah, kita akan cakap pasal bateri pula. Yang mana untuk 46mm ni, saya punya pengalaman bateri yang agak baik. Yang pertama, saya rasa ini adalah satu standard Wear OS, iaitu boleh bertahan selama 1.5 hari. Yang mana itu ada kebanyakan jam tangan pindah Wear OS saya pakai memang tahan. Boleh bertahan selama 1.5 hari saja. Oppo dengan menggunakan chip Apollo tadi tu, apabila bateri sudah habis, ia akan berubah kepada satu mode power saving. Akan ada muka jam yang begitu asas dan juga beberapa penjejak kesihatan seperti tapak kaki. Yang itu menurut Oppo boleh tahan selama 20 hari. Saya akan dapat masa penggunaan adalah sekitar boleh kata 9 jam. Sebab ketika saya gunakan jam ini adalah waktu pagi, dalam pukul 9 pagi untuk pergi ke ofis pejabat sampailah pukul 8 malam sebab waktu tu saya akan berada di rumah dan mula letak pada pengecasan. Yang mana Oppo telah menjadikan pengecasan pin ni ataupun 4 pin di bahagian belakang dan kami komen sedikit mengenai charger dia agak sedikit bukan menyusahkan tapi tidak tepat. Kadang-kadang kami meletakkannya dan ia tidak mengecas jam tangan pintar ini. Anda perlu pusingkan. Anda perlu pastikan ia betul-betul melekat. Kalau tak, esok pagi anda akan bangun dengan bateri yang kosong. Selain daripada itu, masa untuk mengecas pula adalah bawah daripada 1 jam. Kalau tak silap saya, sebab saya mengecas ketika bateri percentage adalah 17%. Jadi, waktu pengecasan less than 1 hour sampai 100%. Saya pernah sekali, saya ingatkan dah charge, rupanya saya letak terbalik. Dan sepatutnya apabila ada dermaga pengecas ini, ia boleh menjadi jam tidur di sebelah. Tapi, dia rata macam ni, so nak tengok jam, kena dongak macam tu agak mengganggu. Tidak sesuai lah. Sepatutnya dia menyediakan seperti apa yang Apple tawarkan. Betul, at least bila letak melintang ataupun Samsung. Dengan berat Apple tu atau berat jam tu, dia boleh berdiri seperti ini untuk lihat jam. Lagi satu masalahnya, dia punya rekaan ni agak menyusahkan nak pakai sebab anda perlu letak macam gini dan anda kena tahan dulu. Kalau tak, boleh terjatuh macam ni. Sebab anda kena klipkan dulu jam ni terlebih dahulu. Tapi sebenarnya rekaan seperti ini bukan lagi baru kerana ianya juga seakan Apple Watch. Ketika saya mula-mula gunakannya, ianya bukan maksudnya ketika saya mula-mula gunakan Apple Watch belum boleh biasakan diri. Tapi mungkin lama-lama lebih daripada seminggu kami akan dapat biasakan. Bukan satu perkara yang perlu anda risaukan. Ya, betul. Okey, selain daripada itu, apa lagi yang Fahim rasa Fahim suka dengan Oppo Watch ni? Okey, bagi saya sendiri, ini adalah jam tangan pintar yang good looking. Bukan Oppo Watch 41mm je, 46mm juga antara yang good looking untuk guna. Tak nampak murah dan tak nampak macam jam klasik. Kerana sekarang orang dah mula beralih kepada digital ataupun smart jam tangan pintar. Software yang mengkagumkan bagi kami, tapi Wi-Fi connection tu agak menjegirkan. Kemudian, dari segi heart rate monitor, boleh kata dia sentiasa bagi kami informasi tentang itu kerana ia mempunyai bukan antarmuka, watch face yang cukup senang untuk dilihat. Kemudian anda boleh tekan saja apa yang anda perlukan, anda boleh customize jika anda mahu dan ketika kami pakai boleh sesuaikan mengikut baju kami pakai ini kerana terdapat satu watch face yang AI akan mengikut pakaian yang anda guna, which is anda akan kena gunakan bersama dengan aplikasi dalam telefon untuk menangkap gambar anda sendiri ataupun OOTD anda dan boleh sesuaikan dengan jam tangan pintar ini. Ini adalah yang pertama rasanya saya melihat satu fungsi yang boleh matchkan jam dengan baju anda sendiri. Boleh kata lifestyle lah untuk jam tangan pintar ni. Lagi satu yang menarik adalah walaupun dia masih lagi Wear OS, dia ada 12 aplikasi Oppo sendiri terbina. Yang mana itu adalah aplikasi sukan, perakam suara, peringatan, senaman 5 minit, senaman bernafas. Dan aplikasi ini tidak boleh dibuang. Walaupun ia tidak boleh dibuang, pada saya ia masih lagi kelihatan seakan stok. Cuma untuk pengguna Oppo, dia akan rasa selesa. Kerana Google Fit juga ada banyak aplikasi bersukan, aplikasi senaman bernafas dan banyak lagi. Ia akan centerkan segala data yang anda telah masukkan. Dan ketika jika anda bertukar jam tangan pintar, ia akan masih lagi ada. Okey, Fahim, rasanya lah, berbaloi ke tidak? Itu adalah persoalan yang paling ditanya-tanya. Jika anda adalah pengguna Android yang tegar, Oppo Watch ni memang saya galakkan anda beli atau miliki kerana walaupun jangan risau, walaupun Snapdragon 300 yang sudah kuno ni, ia masih akan memberikan pengalaman penggunaan yang sangat lancar dan sangat memuaskan. Tapi jika anda gunakan iPhone, Wear OS ni akan jadi seakan satu penjejak kesihatan biasa macam Mi Band sahaja. Better anda beli sahaja Apple Watch SE ataupun S3 yang sudah pun murah. Tapi jika anda inginkan, jika anda ada pengguna Android yang memang inginkan satu gaya yang memang nampak ada kelas ataupun orang kata nampak bangsawan, tidak ada masalah. Dan harganya juga Fazli, harga ni menarik. Untuk 41mm hanyalah RM899. Untuk 46mm hanyalah RM1,299 dan ada dua warna iaitu emas seperti yang saya pakai di tangan kanan saya ni dan juga warna hitam seperti yang saya dan Fazli pakai. Adakah ia berbaloi bagi Fazli? Bagi saya sendiri, ini adalah jam tangan pintar daripada Oppo dan menggunakan Wear OS yang terbaik anda boleh dapatkan. Cumanya, saya lebih syorkan anda gunakan yang 46mm kerana jangka hayat bateri. Itu sahaja. Selain daripada itu, jam tangan pintar ini saya amat sukakan. Jadi itu sahaja video kami di AMAS untuk ulasan Oppo Watch 46mm dan juga 41mm. Ya, betul. Jumpa lagi dalam video AMAS akan datang. Assalamualaikum. Bye. Bye.